Okey, beginilah keadaannya di pusat pemberian vaksin PPV Midlands Convention Center. Kau tengok, ini semua warga asing, bhai. Gila betul lah. Baik kau berpoluk macam ni kan. Tak jaga jarak langsung. Kau tengok ni, aku tengok ni. Astagfirullah. Hei, aduh. Jahanam lah semua ni. Ni semua jahanam. Kau tengok ha. Baik kau berpoluk bercium lah. Ataupun kau pakai duduk ni dalam satu camp plakat ramai-ramai. Kau tengok. Ha. Ha, ni semua ni. Aduh ya Allah. Turn left. Ha. Tu. Tu tu. Ha. Astagfirullahalazim. Buat mengucap oi. Allah, kau ni semua boleh bercucuk. Lepas tu kau duduk ni apa hal ramai-ramai melintih depan ni. Ya Rabbi. Ya Allahu Akbar. Allah. Jam jalan. Ha, kau jalan lah oi. Ini bukannya tempat nak ambil barang free dah oi. Astag oi, matinya mati. Allahu Akbar. Aduh hai. Ni nak ambil vaksin ni. Jom ni. Allah hai.